Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada semua murid-murid kelas Mawar. Jadi pada hari ini, cikgu Wan akan sambung pembelajaran kita dalam subjek pendidikan jasmani. Okey, tanpa buang masa kita teruskan. Jadi, sebelum kita mulakan, kita nak buat satu ulang kaji dahulu ulangkaji apa yang kita dah belajar pada minggu lepas. Apa yang kita dah belajar pada minggu lepas? Kita belajar tentang imbangan. Ingat lagi tak? Ingat lagi kan? Kita dah belajar tentang aa, beberapa jenis imbangan dan antaranya imbangan dirian bangau, skala dengan alatan, imbangan sisi dan juga imbangan skala di atas bangku. Selain daripada itu, kita juga dah belajar tentang Uh, flexi dorsi dan juga flexi plantar. Dan apakah jenis perbezaan di antara flexi dorsi dan flexi plantar. Mungkin uh, kamu semua masih ingat lagi dan cikgu dah cek uh, tugasan yang cikgu bagi. Alhamdulillah semua dapat jawab dengan baik. Uh, Tahniah semua. Jadi kita akan teruskan dengan tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Pembelajaran hari ini kita nak belajar apa? Kita nak belajar tentang lontaran. Dalam tajuk lontaran. Iaitu acara lontar peluru. Okey, mungkin ramai yang dah tahu apakah itu acara lontar peluru. Ha, jadi pada hari ini, cikgu nak terangkan dengan lebih lanjut lagi. Dengan lebih terperinci tentang acara lontar peluru. Okey, kita teruskan. Okey, kita tengok halaman rangsangan yang diberikan dalam buku teks. Dalam unit 8, tajuk lontaran. Kita baca. Lontar peluru memerlukan kekuatan otot dan kuasa. Cuba tiru cara rakan kamu melontar. Okey sebabkan kita tak boleh nak melakukan aktiviti secara uh, fizikal. Jadi hari ini cikgu akan ajar kamu secara teori sahaja dahulu. Okey. Jadi uh, seperti yang di, telah dimaklumkan, acara lontar peluru ini memerlukan kekuatan otot dan juga kuasa. Okey, baik kita terus Baik, okey. Sekarang cikgu akan terangkan kepada kamu salah satu gaya lontaran. Iaitu gaya lontaran Perry O'Brien. Okey. Untuk acara lontar peluru ni ada pelbagai gaya yang kita boleh gunakan. Dan salah satunya adalah gaya Perry O'Brien. Gaya Perry O'Brien ni merupakan salah satu cara yang aa, dah terkenal. Dan kebanyakan atlet-atlet profesional menggunakan gaya ini sewaktu menyertai pertandingan di peringkat antarabangsa. Okey. Jadi hari ini cikgu akan terangkan kepada kamu gaya Perry O'Brien sahaja. Okey, apakah itu gaya Perry O'Brien? Gaya Perry O'Brien ada berapa fasa? Ada empat fasa. Empat sahaja fasa dia. Yang pertama, fasa persediaan. Yang kedua, fasa gelongsoran. Yang ketiga, fasa lontaran. Dan juga yang keempat, yang terakhir sekali, fasa pemulihan. Okey, jadi untuk melaksanakan gaya Perry O'Brien ni awak perlu buat empat fasa ni barulah kita berjaya untuk lakukan gaya Perry O'Brien. Macam mana fasa-fasa ni cikgu akan terangkan dalam uh, slide yang seterusnya. Okey baik kita teruskan dengan fasa-fasa uh, dalam gaya Perry O'Brien. Dan sekarang ni kita tengok dalam halaman buku teks ditunjukkan fasa persediaan dan juga fasa kelongsoran. Kita tengok fasa yang pertama iaitu fasa persediaan. Ini rajah yang telah diberikan. Okey, kita baca dulu ya. Eh. Fasa persediaan. Berdiri di belakang sektor lontaran. Badan dicondongkan, kaki kiri diangkat ke belakang dengan lutut difleksi. Imbangkan badan dengan mengangkat tangan kiri. Okey. Ha, ini yang pertama. Dia berdiri dalam sektor lontaran. Sektor lontaran tu bulatan tu. Bulatan tempat kita pijak sewaktu kita nak melakukan lontar peluru. Badan dicondongkan, kaki kiri diangkat. Tengok. Tengok badan dia. Badan dia dicondongkan, kaki kiri diangkat dengan lutut difleksi. Okey. Lutut ni difleksi. Fleksi tu apa? Cikgu dah ajar banyak kali dah. Fleksi tu kita bengkokkan lutut tu supaya uh, bengkok uh, fleksi lutut tu akan membantu lontaran kita, pergerakan kita. Okey, dan imbangkan badan dengan mengangkat tangan kiri. Okey, kita perlu imbangkan badan. Tengok tangan kiri dia. Tangan kiri dia diangkat supaya badan dapat diimbangkan. Ini adalah fasa yang pertama. Fasa persediaan. Okey, kita tengok rajah yang kedua pula. Fasa gelong soran. Kita baca dulu. Kaki kiri ditendang ke belakang sambil kaki kanan digerakkan ke hadapan ke tengah bulatan. Kaki kiri diletakkan di belakang blok penahan. Rendahkan postur badan. Okey, gelung suara ni ataupun dalam bahasa Inggeris dia kita panggil sebagai glide. Glide. Maknanya murid ni kalau kita tengok rajah ni kita tak nampak lah. Tapi nanti cikgu akan bagi satu video dalam uh, slide yang slide yang lain cikgu akan bagi satu video tentang macam mana fasa-fasa ni dilakukan. Okey, jangan risau. Sekarang ni cikgu bagi secara teori saja dahulu. Kita tengok fasa gelongsoran. Kaki kiri ditendang. Okey, kaki kiri dia ni dia akan tendang ke arah belakang sambil kaki kanan dia akan glide. Dia akan bergerak daripada sini ke tengah bulatan ni. Ceh, okay, kaki kiri dia kaki kiri ni dia akan letakkan di blok penahan dan badan dia dia akan rendahkan. Ha, ini fasa kelongsoran ni, fasa sebelum kita nak baling peluru tu. Okey, kita tengok fasa yang seterusnya pula. Baik, kita sambung dengan fasa yang seterusnya. Fasa yang seterusnya ialah fasa lontaran. Fasa lontaran. Okey, ni yang ketiga, gambar dia dan juga penerangan juga. Okey, kita tengok gambar ni. Ha, gambar ni nampak dia dah bersedia untuk membaling dah. Melontar dah. Okey, kita baca. Kaki digerakkan ke arah sektor lontaran sambil kilas pinggang ke atas dan ke hadapan. Angkat badan ke atas dan tolakkan badan ke hadapan. Tolak peluru dari bawah cuping telinga. Okey, macam biasa peluru tu kita pegang, kita letakkan di belakang cuping telinga. Okey, pada fasa lontaran ni, badan dia pada mulanya badan dia tadi menghala ke mana? Badan dia menghala ke belakang. Waktu lontaran ni dia akan pusingkan badan dia dan juga dia akan menolak peluru tu yang diletakkan di belakang telinga tu dia akan tolak ke hadapan. Ha, ini fasa lontaran. Okey kita tengok yang seterusnya fasa pemulihan. Fasa pemulihan ni bila dia berlaku? Dia berlaku di hujung sekali, terakhir sekali selepas kita lontar. Ha, itulah fasa pemulihan. Kalau dalam bahasa Inggeris dia kita panggil sebagai follow through. Okey. Kita baca kat sini, gerakkan kaki kanan ke hadapan dan kaki kiri ke belakang dengan pantas. Lutut kaki hadapan difleksikan, pindahkan berat badan dari kaki kiri ke kaki kanan. Okey. Sewaktu so, waktu, waktu kita dah baling tu, Kaki kanan kita yang berada di belakang akan dibawa ke hadapan. Kita tengok macam gambar ni. Tengok kaki kanan dia kat belakang kan? Waktu lepas baling tu, kaki kanan dia akan digerakkan ke hadapan. Ha, berat badan uh, semua akan diletakkan pada kaki kanan. Okey. Mungkin kamu agak keliru lagi kan? Macam mana cara, uh, macam fasa ni, fasa lontaran, fasa pemulihan. Jangan risau. Nanti cikgu akan bagi satu video... Uh, macam mana pelakuan setiap fasa-fasa yang telah cikgu bacakan sebentar tadi. Okey, jangan risau eh. Okey. Kita tengok pula oh dalam buku teks ini ini adalah satu gambaran sektor lontaran. Okey, sektor lontaran tu kat sini kita tengok. Ha ni murid yang ingin melakukan lontar peluru. Uh, dia mesti berdiri dalam sektor lontaran. Sektor lontaran selalunya berbentuk bulat. Tengok, dia bentuk bulat. Aa, dekat depan ni ada blok penahan. Aa, warna kelabu ni ni blok penahan. Okey, jadi murid yang nak me melontar ataupun atlet yang ingin melontar, dia perlu melontar dalam kawasan ini sahaja. Aa, dia tak boleh lari daripada luar, tak boleh. Dia kena lontar dalam kawasan ini dan juga tak boleh lebih daripada blok penahan ni. Kalau lebih daripada blok penahan ni, dia akan dibatalkan. Begitu juga dengan Uh, kawasan lontaran kita tengok ni dekat ada garisan ni kan dua garisan ni dia kena baling peluru tu dalam kawasan lontaran tu saja tak boleh keluar daripada kawasan lontaran kalau terkeluar daripada garisan ni macam dia lontar dekat area uh, bahagian sini kan kalau dia lontar bahagian sini atau dia lontar bahagian sini uh, itu dikira sebagai batal dan balingan dia tidak akan dikira okey boleh jelas jelas kat situ kan nanti cikgu akan tunjukkan video aa, macam mana pelakuan bagi setiap fasa lontaran okey baik kita teruskan dulu okey jadi setakat itu sahaja teori yang cikgu nak sampaikan tentang gaya lontaran Perry O'Brien jadi aa, awak perlu tahu mudah saja ada berapa fasa dan nama-nama fasa yang ada dalam gaya Periubraya. Yang, yang penting dia awak kena tahu apa yang pertama, yang kedua, yang ketiga dan fasa yang keempat. Okey. Cikgu akan berikan uh, latihan dan ulang kaji ni dalam live worksheet. Dan cikgu nak minta nanti selepas awak tengok video ni, awak pergi ke bahagian latihan dan buat latihan ni. Kemudian hantarkan kepada cikgu. Okey? Jadi itu sahaja untuk pembelajaran teori kita pada hari ini. Kalau ada apa-apa masalah ataupun yang tidak faham, nanti cikgu akan terangkan dalam video yang seterusnya. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.